mundo. Lain macam. Jatuh bawah tu ni. Lama tak jumpa rim dah merah. Marah lah rim merah. Oh, link bengkok. Oh, gila. Okay, Texas. Ni sari. Ha, tak apa. Tapi jatuh ke bawah. Tinggi ni. Oh, kau kelas 1 kan? Kelas 1 ni. Kelas 1 susah sikit sini ni. Tapi boleh eh? Laluan ni eh? Boleh. Ha, boleh. Tak apa, tayar baik ni. Bagi straight dulu. Boleh tu, boleh tu. Boleh. Tayar kanan sikit kot. Bagi grip, boleh tak? Ni, tak boleh? Dia bergerak sana kan?